ataupun Fiqh At-Tahawulat yang disusun oleh Guru Mulia Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Ali Al-Mashhur rahimahullahu ta'ala wa rahmatan wasi'ah. Pada bulan yang sebelumnya kita ada membicarakan salah satu daripada ilmu fiqh akhir zaman, iaitu fiqh al-bisharat. Fiqh al-bisharat ini iaitu fiqh ataupun suatu kefahaman yang menyatakan tentang perkhabaran gembira yang diberikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umat akhir zaman. Dan hubung kait di antara al-bisharah, berita gembira, dengan akhir zaman, sebagaimana di akhir zaman ini ada ujian ataupun fitnah, musibah, bala yang telah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala kepada umat akhir zaman. Di situ juga ada bisharah, ada berita gembira untuk memberi tanafusan, memberi ketetapan hati kepada mereka-mereka yang beriman, supaya apabila mereka menjalani fasa-fasa di akhir zaman itu dalam keadaan yang tenang, dalam keadaan yang tetap, tidak berubah ataupun tidak tergelincir keimanan mereka, redha mereka dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, seiring dengan berubahnya zaman. Dan fiqh al-bisharah ini, ada fiqh al-bisharah ataupun berita gembira yang berhubungan dengan individu. Sebagaimana yang kita maklum, diberitahu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, berita gembira ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kepada individu-individu tertentu. Sebagaimana berita gembira tentang kemunculan pembukaan kota Konstantinopel, disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Natuftahannal Qustantiniyah," akan dibuka kota Konstantinopel, "Fala ni'mal amir amiruha wala ni'mal jaysh zalikal jaysh," sebaik-baik pemimpin-pemimpin tersebut dan sebaik-baik tentera-tentera tersebut yang membuka kota Konstantinopel. Jadi dengan bisyarah ataupun berita gembira ini, maka semangat para sahabat dan generasi selepas daripada para sahabat untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, untuk memperluaskan wilayah-wilayah ataupun tanah-tanah di dunia ini kepada dimiliki, untuk dimiliki ataupun untuk di untuk menyebarkan pengaruh umat Islam ini ke seluruh dunia, sehingga kota yang paling kebal di dunia iaitu kota Konstantinopel ketika itu, menjadi suatu HQ kepada pemerintahan Kristian Katolik, telah berjaya ditumbangkan oleh seorang anak muda yang bernama Muhammad bin Murad Al-Fatih, yang ketika itu berusia 21 tahun. Dan ada khabar gembira yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu tentang individu-individu yang akan muncul di akhir zaman, sebagaimana kemunculan Imam Mahdi dan Nabi Isa AS. Dan ada berita gembira yang berhubung kait dengan marhalah ataupun zaman, sebagaimana Nabi SAW menyebut, "Khairul quruni qarni," sebaik-baik kurun adalah kurun aku, "Summal ladhina yalunahum," kemudian selepas daripada kurun aku, "Summal ladhina yalunahum," dan kemudian kurun selepas daripada kurun aku. Setiap kurun bersamaan dengan 100 tahun. Maka kurun pertama, 100 tahun pertama adalah kurun yang terbaik. Kemudian diikuti kurun yang kedua, iaitu 200 tahun pertama selepas daripada hijrah. Kemudian diikuti oleh kurun yang ketiga. 300 tahun pertama ini dipanggil sebagai zaman salaf. Zaman salaf ialah zaman yang terbaik, kerana ada bisyarah, berita gembira oleh Nabi SAW. Kenapa dipanggil sebagai zaman terbaik? Kerana nisbah kebaikan lebih banyak daripada keburukan. Kebaikan, keberkahan, rahmat lebih banyak daripada keburukan. Tidak, kita tidak nafikan di zaman salaf adanya kejahatan, adanya orang-orang munafik, adanya orang-orang Yahudi,
adanya orang-orang Kristian, orang Nasrani, orang-orang yang membenci umat Islam, tapi kebaikan lebih banyak daripada keburukan. Dan orang-orang yang berada di zaman salaf itu mendapat menjadi penghuni sebaik-baik kurun kerana di dalam kurun tersebut ada individu yang menjadi rahmat kepada seluruh alam, iaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adanya para sahabat, adanya murid kepada para sahabat, ada ramai kibarul awliya, wali-wali Allah Subhanahu wa taala, ulama ussalihin, orang-orang soleh, para ulama, para ulama ramai di waktu tersebut. Dan ramai mereka-mereka daripada kaum muslimin di zaman salaf, mereka ketika mana diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka menghadapi ujian tersebut dengan sabar, dengan redha, dengan berjuang, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sebaik-baik kurun. Adapun selepas daripada kurun salaf dipanggil kurun ataupun zaman khalaf, 300 tahun kemudian daripada zaman salaf, zaman 300 hijrah kemudian tu dipanggil zaman khalaf. Zaman khalaf ini syarul kurun, sejahat-jahat kurun, seteruk-teruk kurun, kerana nisbah kejahatan lebih banyak daripada kebaikan. Zaman kita ni zaman khalaf, tapi di zaman khalaf ini ada kebaikan tapi tak banyak, tak banyak, sehingga munculnya Imam Mahdi AS dan Nabi Isa AS. Zaman tersebut ialah zaman yang terbaik. Penghujung zaman khalaf adalah zaman terbaik kerana diperintah oleh imam, seorang pemimpin yang telah diberi bisyarah oleh Nabi SAW akan kemunculannya. Dan di zaman tersebut dipanggil sebagai marhalah al-istiqra. Marhalah istiqra iaitu zaman kestabilan. Setelah daripada umat Islam melalui fasa-fasa yang mereka itu dalam keadaan jaur, dalam keadaan dizalimi, dalam keadaan mereka dianiayai, dalam keadaan mereka itu dibuli, nah, kemudian Allah Ta'ala datangkan Imam Mahdi. Segala musibah yang ditimpa oleh umat-umat sebelum ini, generasi-generasi sebelum Imam Mahdi ini, dihapuskan oleh Imam Mahdi AS. Terutamanya di zaman kita, zaman Sailam, umat Islam itu dibuli, dikotak-katik, dipecahkan persatuan mereka. Umat Islam mudah dijual, dijual beli, yang halal dikatakan halam, yang haram dikatakan halal, yang halal dikatakan haram. Umat Islam berpecah di antara satu sama lain. Bahkan mereka itu dizalimi. Mereka itu walaupun jumlah mereka banyak, tapi mereka tak boleh buat apa-apa. Jadi bila mari Imam Mahdi, Imam Mahdi akan menyatukan seluruh jemaah-jemaah daripada kaum muslimin. Sekarang ni ramai dok kata kamilah jamaatul muslimin. Jemaah sekian-sekian kata kamilah jemaah kaum muslimin, kerana jemaah kami adalah jemaah yang syumul, yang fleksibel. Jemaah kami adalah jemaah yang terbaik kerana kami dapat memerintah, memerintah negeri, memerintah negara. Jemaah kami ini cukup lengkap dari segi pendidikan, dari segi ekonomi. Kami dah ada perancangan-perancangan bagaimana untuk menyatukan ummah. Adapun ada jemaah-jemaah yang lain pula kata kamilah kumpulan yang terbaik kerana kumpulan kami ini boleh tarik anak-anak muda, mak-mak rempit ke masjid. Kami pergi di lorong-lorong hitam, lorong-lorong kata ada maknya, ada ponda apa, kami tarik manusia ke masjid, kami memakmurkan masjid, mengimarahkan masjid, kami keluar dakwah ke India, Pakistan, Bangladesh. Ada kumpulan yang lain pula kata jemaah kami yang terbaik, jemaah kami ini adalah daripada ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahlul bait. Tempat kami di Hadramaut, kami sebarkan Hadramaut ni, dah keluarkan kader-kader, ada pendakwah-pendakwah untuk menyebarkan manhaj keluarga Rasulullah, manhaj Hadramaut, bagian-bagian. Jadi kumpulan-kumpulan ini sebenarnya bukan jamaatul muslimin. Kumpulan-kumpulan ini adalah jamaatul minal muslimin. Kena tambah minal. Jemaah daripada kaum muslimin. Jemaah daripada kaum muslimin. Jemaah daripada kaum muslimin. Kerana jamaatul muslimin dipimpin oleh khalifah yang menyatukan seluruh jemaah-jemaah
yang berpecah belah ini masing-masing. Kita sekarang ini tidak ada jamaatul muslimin. Kita ada jamaatul minal muslimin. Cuma jemaah-jemaah gerakan-gerakan Islam di zaman sekarang ni saling lengkap melengkapi antara satu sama lain. Ada yang hebat dari segi masjid, ada yang hebat dari segi politik, parti politik, ada yang hebat dari segi gerakan anak muda, ada yang hebat dari segi maulid, baca kitab. Semuanya saling takamul, melengkapi antara satu sama lain. Adapun di akhir zaman nanti Imam Mahdi ini akan menyatukan seluruh jemaah-jemaah ini menjadi satu. Dan yang mengikut Imam Mahdi, mereka lah jamaatul muslimin. Selain daripada pengikut Imam Mahdi, mereka itu ialah jamaah daripada Ad-Dajjal. Ad-Dajjal. Hatta Al-Khawarij di akhir zaman, Al-Khawarij. Kumpulan Al-Khawarij ni geng-geng yang yang mengklaimkan dosa-dosa besar, siapa-siapa yang melakukan dosa besar hukumnya kafir, meninggalkan sembahyang kafir, dah tidak melaksanakan hukum hudud adalah kafir. Dah kumpulan ini dah sekiranya dah mereka menghukumkan orang yang yang tidak melaksanakan, mengingkar lain, mengingkar ijma ulama kafir. Contoh sembahyang, orang tak sembahyang hukum dia apa? Dosa besar. Dosa besar fasik saja. Fasik dia wajib bertaubat. Tapi mengingkar, dia ingkar kewajipan sembahyang, hukumnya apa? Kafir. Tak sembahyang fasik. Fasik. Fasik dia masih lagi Islam. Kalau mati, mati kat mana? Mati dikuburkan di perkuburan orang Islam. Disembahyang jenazah dia, dimandikan jenazah dia. Bukan kata kalau dia tak sembahyang ni pergi kubur Yahudi, kubur orang Kristian, kubur Cina, tak. Kumpulan yang terakhir daripada Khawarij ni yang disebutkan dalam hadis Nabi SAW, ada 20 kumpulan Khawarij yang paling akhir ni akan bersama dengan Dajjal. Apa ni, tok-tok lebar pakai serban, pakai jubah, suka mengkafirkan orang. Dah suka mengkafirkan orang, mengkafirkan pemerintah, mengkafirkan kaum muslimin, menghukum zindik, tagut, dan membunuh para ulama, dan menghalalkan darah kaum muslimin. Dah akan bersama dengan Dajjal, bahkan mereka sendiri akan mengkafirkan Imam Mahdi. Mengkafirkan Imam Mahdi. Orang yang terutama golongan yang An-Nawasib. An-Nawasib ni golongan yang anti kepada keluarga Rasulullah. Mereka yang sangat, kalau bunyi si fulan bin si fulan ulama daripada keluarga Rasulullah, mereka kata ini pokok Syiah. Kalau kita tengok Imam Mahdi ni adalah daripada keluarga Rasulullah, bapaknya daripada Hasani, ibunya daripada Husaini. Mudah tu jaga-jaga. Kemudian ada bisyarah yang berhubungan dengan tempat, sebagaimana Nabi menyatakan berita gembira kepada penduduk Syam dan penduduk Yaman, Allahumma barik lana fi Syamina, Allahumma barik lana fi Yamanina. Ya Allah, berkatilah negeri Syam dan negeri Yaman kami. Negeri Syam dan negeri Yaman. Dua tempat ini adalah tempat yang barakah, terutamanya di akhir zaman. Bahkan Nabi SAW menyatakan tentang kebangkitan Islam daripada Syam. Kebangkitan tentera-tentera Imam Mahdi adalah daripada Syam, kemudian diikuti oleh kumpulan-kumpulan daripada Yaman. Dah, Nabi menyatakan khusus secara spesifik tempat yang akan menjadi bahagian daripada tentera Imam Mahdi, di antaranya kumpulan-kumpulan yang datang daripada Aden Abyan. Dah, yakhruju min Aden Abyan 12,000 yansurullaha wa rasuluh hum khairun baini wa bainakum. Akan keluar daripada negeri Aden dan Abyan 12,000 penolong agama Allah. Mereka itu terlebih baik di antara aku dan kalian semua. Yang ini kumpulan-kumpulan yang datang daripada kota Aden dan Abyan. Aden, Abyan ini di Yaman. Aden sebelahnya Abyan. Dan mereka ini akan berintimak dengan tentera-tentera Imam Mahdi. Dan bahkan mereka ini akan melawan As-Sufyani. Ketika mana ini dipanggil sebagai Taifah Al-Mansurah.
Mereka akan keluar daripada Aden Abyan. Mereka akan pergi ke Haramain melindungi Ahlul Bait. Kerana As-Sufyani, satu raja daripada Syam, orang Islam, tapi dia ni nawasib, dia ni anti kepada keluarga Nabi. Dia akan bunuh seluruh ahli keluarga Nabi yang berada di Mekah dan Madinah. Sehingga ketika itu dah ramai daripada ahli keluarga Rasulullah dibunuh, para ulama dibunuh, banjir darah ahli keluarga Rasulullah itu mencecah sehingga kepada buku lali di Mina. Tidak dibenarkan mengerjakan haji dan umrah ketika itu sebab As-Sufyani menguasai kota Hijaz. Nah, bahkan Imam Mahdi akan melarikan diri daripada Madinah bersembunyi di Taif. Imam Mahdi, Imam Mahdi lari. Imam Mahdi ni dia bukan trainee nak jadi Imam Mahdi. Dia tak ada trainee ketenteraan, trainee kepimpinan nak menjadi Imam Mahdi. Dan Imam Mahdi ni adalah lantikan Allah Subhanahu Wa Taala secara wahbi, secara anugerah, bukan wahbi, wahbi. Allah Taala lantik dalam keadaan dia sendiri tidak mengetahui bahawasanya dia Imam Mahdi. Sebab dia larikan diri sebab As-Sufyani ingin membunuh siapa-siapa yang didapati berketurunan Rasulullah. Sehingga berlakunya kematian satu khalifah yang menjaga Kanzul Kaabah, perbendahara Kaabah. Maka datangnya satu lagi kumpulan daripada Khurasan, kumpulan Khurasan yang akan ke Mekah juga, ke Mekah Madinah untuk berintimat dengan Imam Mahdi. Imam Mahdi sendiri pun dibaiat secara paksa. Ini panjang cerita Imam Mahdi ni. Dan ada bisyarah yang berhubungan dengan zawahir fenomena. Summa tuqbalu ra'yadus su' min qibalil masyriq fa idza ra'aytumu fabayyu'u wa la habun 'ala salji. Akan muncul panji-panji hitam daripada sebelah timur apabila kamu melihat fenomena ini, maka hendaklah kamu berbaiat kepada kumpulan tersebut walaupun terpaksa merangkak di atas salji. Kerana dalam kumpulan tersebut adanya Imam Mahdi alaihissalam. Adanya Imam Mahdi alaihissalam. Imam Mahdi ini yang akan menjadi menjadi pemimpin kita di akhir zaman. Kena pergi bai'ah, wajib berbai'ah kepada Imam Mahdi. Baik, jadi pada hari ini kita akan membicarakan tentang fiqh an-nazar. Fiqh an-nazar ni akas ataupun lawan bagi al-bisyarah. Kalau al-bisyarah ini berita baik untuk umat, adapun an-nazar ni berita buruk yang telah dikhabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. والذي ينص على خطر قادم او شر مستطير او كارثه. Berita buruk yang telah dinaskan oleh syarak tentang perkara-perkara yang khatir yang akan berlaku di waktu hadapan ataupun bencana. Dan ada berita-berita buruk yang berhubungan dengan zawat. Zawat ni individu-individu tertentu, sebagaimana Nabi sebut kepada Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, innallaha muqammisuka qamisan. Wahai Uthman, sesungguhnya Allah Ta'ala memakaikan kepada kamu qamis, jubah. Ni main qamis ni tuan-tuan, ni qamis yang belah ni, jubah belah ni dipanggil sebagai jubah. Kita ni, ni jubah lah. Nabi kata kepada Uthman, sesungguhnya Allah Ta'ala memakaikan kepada kamu qamis, ay al-khilafah, iaitu khalifah, kepimpinan. Fa'idha aradakal munafikun ala khal'ihi falatakhla'hu. Sekiranya ada dalam kalangan orang munafik ingin membuang pakaian tersebut, maka janganlah kamu membukanya. Ketika mana Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu dikepung, ketika mana beliau berada di rumah dia, dikepung selama 40 hari. Selama 40 hari, mereka-mereka yang datang daripada arah Syam,
daripada arah Kufah, daripada Mesir. Nah, dan ada dalam kalangan mereka, dalam kalangan anak-anak para sahabat yang telah termakan propaganda fitnah buruk yang telah dicipta oleh Abdullah bin Sabak, orang Yahudi daripada Yaman yang pura-pura masuk Islam untuk mengkucak-kacirkan Islam daripada dalam. Dia mereka menuduh bahawasanya Osman ni seorang yang mengamalkan nepotisme dalam pemerintahan beliau. Yang ini melebihkan ahli keluarga baginda, ahli keluarga beliau yang terdekat Bani Umayyah. Geng-geng Umayyah, Osman telah meletakkan, memberikan jawatan-jawatan yang besar. Adapun Bani Hashim, ahli keluarga Nabi, tidak diberikan jawatan. Dan dituduh bahawasanya Osman telah mengambil harta daripada Baitul Mal, daripada perbendaharaan negara untuk mengkayakan diri beliau, untuk membina istana-istana beliau, untuk mengkayakan Bani Umayyah. Sedangkan kita tahu bahawa Osman ni kaya-kaya keturunan, beranak-beranak tu kaya dah. Nah, sebab keturunan Umayyah ni keturunan yang kaya-kaya. Jadi kita tengok, kalau kita baca sejarah Osman sendiri, Osman lah yang membeli telaga daripada orang Yahudi di Madinah, ketika mana berlaku kemarau panjang di Madinah. Seluruh telaga-telaga di Madinah kering kecuali telaga daripada Yahudi. Siapa yang beli? Osman. Osman yang beli. Dan kita tahu bahawa Osman juga telah dalam peperangan Uhud, 1/3 daripada perbelanjaan perang Uhud telah disponsor oleh Sayyidina Osman. Dan ketika mana berlaku kemarau yang panjang di zaman Umar Al-Khattab, berbulan-bulan tempoh kemarau tersebut, sehingga ada daripada kalangan kaum muslimi yang kebuluran. Osman telah memerintahkan dia punya staf daripada Syam bawa 1,000 ekor unta, dan di atas 1,000 ekor unta ni penuh dengan makanan-makanan untuk dihantar bantuan kebajikan kepada orang Madinah. Osman ni memang orang kaya, tapi dituduh oleh golongan-golongan yang khawarij, yang buruh, dan yang benci kepada keluarga Rasulullah. Sehingga mereka ni datang, kumpulan-kumpulan daripada orang Islam datang daripada Mesir, daripada Basrah, daripada Kufah, datang ke Madinah mendesak supaya Osman meletakkan jawatan. Kalau kau tak letak jawatan, aku bunuh. Aku bunuh. Didesak letak jawatan. Tapi Sayyidina Osman teringat dengan hadis Nabi. Nabi kata, innallaha muqammisuka qamisan. Sesungguhnya Allah Ta'ala memakaikan kepada engkau qamis, ayat al-khilafah, fa'idha aradal munafikun, apabila ada orang munafik ni ala khal'ihi, nak pecah, nak buang pakaian kamu, falatakhla'hu, jangan kamu buang. Sebab itulah Sayyidina Osman stay dengan pendirian dia sebagai khalifah, sehingga beliau dibunuh oleh 3 ekor laknat ni, Qutairah, Sudan bin Humairah, seorang lagi nama apa, dia bunuh ketika mana membaca Al-Quran. Tangan isteri Sayyidina Osman dipotong, jari-jari dipotong. Jadi pembunuhan Sayyidina Osman adalah fitnah, fitnah yang pertama yang berlaku dalam marhalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni berita buruk yang Nabi tahu kepada umat akhir zaman. Osman ni adalah penghuni umat akhir zaman. Kita pun adalah penghuni umat akhir zaman. Sebab itulah Nabi SAW menyebut dalam hadis, awalul fitani qatlul Osman. Permulaan fitnah ialah pembunuhan Osman. Umar juga dibunuh. Dibunuh oleh siapa? Dibunuh oleh orang Majusi. Tapi pembunuhan Umar tidak mencetuskan keributan dalam kalangan para sahabat. Tapi pembunuhan Osman mencetuskan keributan dalam kalangan para sahabat, sehingga tercetusnya fitnah-fitnah yang bersiri sehingga akhir zaman. Lepas daripada Osman dibunuh,
berlakunya perang Jamal, perang unta di antara Ali, Sayyidina Ali dengan Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha. Nah, kemudian berlaku peperangan Jamal, kemudian kemunculan Khawarij, wa akhiruha khurujud Dajjal. Permulaan fitnah dengan terbunuhnya Osman dan munculnya Dajjal. Wallazi nafsi biyadihi, demi diriku di dalam genggamannya. Ma min fi qalbihi mithqalu habatin min maqtal Usman, sesiapa yang di dalam dirinya ada sedikit sahaja rasa setuju dengan pembunuhan Sayyidina Osman, ma min fi qalbi mithqalu habatin min maqtal Usman illa husyira ma'ad dajjal in adrakahu, dia akan dibangkitkan dengan Dajjal kalau dia bertemu dengan Dajjal. Fa illam yudrikhu, kalau dia tak jumpa dengan Dajjal, amana bihi fi qabri, dia akan beriman dengan Dajjal dalam kubur. Nah, kita dah kalau ada rasa setuju dah dengan pembunuhan Osman, sebab versi cerita tentang pembunuhan Osman, fitnah-fitnah yang telah direka ceritanya oleh kelompok-kelompok Syiah, kelompok-kelompok Khawarij tentang Sayyidina Osman, kalau kita baca kita rasa memang sepatutnya Osman dibunuh, walaupun dia menantu Nabi, walaupun dia sahabat Nabi, tetapi dia ni kebaikannya hanya ketika mana Nabi ada. Lepas daripada Nabi wafat, dia telah menderhakai dengan amanah-amanah orang Islam, maka memang selayaknya dia dibunuh. Nah, kalau kita termakan dengan versi-versi cerita sebegitu, maka kita akan beriman dengan Dajjal kalau Dajjal muncul di zaman kita. Kalau kita tak sempat jumpa dengan Dajjal, kita mati dulu, maka kita akan beriman dengan Dajjal di mana? Dalam kubur. Jadi apa hubung kait di antara pembunuhan Osman dengan kemunculan Dajjal? Osman dibunuh bila? 18 Zulhijjah tahun 35 Hijrah. Lama dah, 1000 tahun lebih dah. Dajjal, adakah Dajjal dah muncul? Tak muncul lagi. Dajjal akan muncul di penghujung akhir zaman. Petanda, di antara petanda besar kiamat. Jadi apa hubung kait di antara pembunuhan Osman, sehingga orang yang setuju dengan pembunuhan Osman, maka dia jadi geng Dajjal? Yani irtibat. Kata Sayyidina Al-Habib Abu Bakar, di sini ialah irtibat, hubung kaitnya ialah fitnah ini sebenarnya adalah suatu sistem yang berangkai. Dia ada silsilah, ada sanak dia. Fitnah ni dia tak akan muncul secara tiba-tiba, kecuali ada sambungan, connection daripada fitnah-fitnah sebelum daripada fitnah yang berlaku. Dia ada hubung kait. Sehingga setiap fitnah ini bila bersambung daripada satu generasi kepada satu generasi, akan membentuk suatu super power fitnah, iaitu kemunculan Dajjal. Dajjal ni fitnah yang paling besar. Nabi kata, ma baina khalqi Adam ila qiyamis sa'ah amrun akbaru min fitnati Dajjal. Tidak ada semenjak daripada penciptaan Nabi Adam hinggalah kepada kiamat suatu peristiwa, suatu perkara yang lebih besar daripada fitnah Dajjal. Dajjal ni, siapa yang jumpa Dajjal, hatta ulama yang nak berdakwah kepada Dajjal dan mengajak manusia supaya mengelak daripada tipu fitnah Dajjal, dia jumpa Dajjal, dia akan jadi pengikut Dajjal. Dan ramai orang yang terdesak nak makan, nak minum, menjadi pengikut Dajjal, sebab di waktu kemunculan Dajjal, keadaan dunia ketika itu sudah kehabisan stok makanan, krisis makanan 3 tahun. Kau nak makan, ada dengan Dajjal. Rumah tak ada makanan dah. Supermarket tak ada makanan dah. Dunia kering kontang. Makanan ada dengan apa? Dengan siapa? Dengan Dajjal. Agak-agak kita jadi kumpulan mana? Tak makan 3 hari 4 hari gelepar dodek dah. Tak ada makanan, tak ada gaji waktu PKP, majikan potong separuh. Tu kita cuba nak. Kalau kita tengok di Taman Seri Muda,
waktu banjir. Nah, orang terpaksa pecah maiden, pecah supermarket untuk mendapatkan sesuap makanan. Sanggup buat apa saja untuk mendapatkan sesuap makanan. Ha, tapi di akhir zaman akan berlaku situasi satu dunia tak ada makanan. Dengan Dajjal sahaja ada makanan. Ha, Dajjal dia boleh tasriful kaun. Dia boleh mengatur, dia nak hujan, dia nak ribut, dia nak buat salji. Nah, dia nak suburkan satu tempat, satu bendang padi tu dia boleh suburkan. Dia boleh dia buat keringkan satu tempat tersebut. Sungai, dia boleh bagi air kepada sungai, air penuh, dia boleh keringkan sungai. Ini adalah istidraj daripada Allah Ta'ala. Jadi ramai daripada manusia berduyun-duyun pergi kepada Dajjal. Sampai Nabi kata yang menjadi pengikut Dajjal yang paling banyak ialah daripada kaum wanita. Nabi sebut bila muncul Dajjal, ikatlah anak-anak kamu, anak perempuan kamu dan isteri kamu di di tiang-tiang rumah. Sebab wanita ni dia emosi sikit. Bila muncul Dajjal dia dia tinggalkan suami dia, dia pergi je dengan Dajjal. Tu fitnah Dajjal. Jadi Nabi kata siapa yang saja rasa setuju dengan pemuda Osman, dia akan menjadi pengikut Dajjal. Yang ini setiap daripada yang melakukan fitnah, walaupun dia tak bertemu dengan Dajjal, zaman dia tu tak ada Dajjal, tapi dia ni murawijal fitan, suka memperandakan kaum muslimin, memecahkan kesatuan kaum muslimin. Maka dia akan dibangkitkan dengan ketua kepada sang fitnah, iaitu Dajjal. Dia akan bangkit dengan Dajjal. Hatta umat sebelum daripada umat Muhammad pun akan dibangkitkan dengan Dajjal kalau suka buat fitnah. Sebab itulah Islam dan Nabi SAW diutuskan kepada umat untuk menyatukan kaum muslimin, bukan untuk memecahkan kaum muslimin. Politik Islam, politik menyatu bukan memecah. Aus dan Khazraj, dua kaum yang 1,000 tahun lebih bermusuh. Tapi bila Nabi datang ke Madinah, ni Aus dan Khazraj ni dia tak boleh nak bertemu. Pasti akan bergaduh, berperang antara satu sama lain 1,000 tahun lebih. Mustahil pada adat ketika itu untuk menyatukan mereka. Tapi dengan politik Nabi, mereka ni bersatu. Boleh duduk macam adik beradik. Tapi dengan kita bawa politik, yang dah bersatu berpecah, yang dah berpecah kita pecah-pecahkan lagi. Daripada satu parti kepada dua parti, kepada 10 parti, kepada 100 parti, inilah fitnah. Islam diutuskan oleh Nabi untuk menyatu, bukan untuk memecah belahkan. Tauhid bukan tafrik. Tauhid menyatukan. Sebab itulah Syedi Al-Habib Abu Bakar Al-Adni rahimahullahu ta'ala, di antara gagasan beliau ketika mana beliau hidup, beliau pergi daripada satu tempat kepada satu tempat, daripada satu perkampungan kepada satu perkampungan, mengajak manusia supaya bersatu. Kalau ada seminar-seminar, program-program yang berbicara tentang kesatuan umat, beliau lah yang menjadi orang yang pertama yang akan hadir. Memang kita ni punya pemikiran masing-masing, 10 orang 10 pemikiran, tapi kita ada persamaan. Kalau nak menyatukan ni, kita kena bersatu di atas persamaan. Perbezaan itu kita ketepikan dulu. Kita orang Islam walaupun atas nama Asyairah, atas nama Sufi, atas nama Salafi, atas nama Syi'i, tapi ada benda yang disebut oleh Sidi Al-Habib Abu Bakar, iaitu dipanggil sebagai Qawasimul Mushtarak. Qawasimul Mushtarak ialah benda-benda yang kita boleh bersatu. Banyak benda yang kita boleh bersatu daripada benda yang kita boleh, yang benda yang kita bertemu sebenarnya. Tuhan kita Allah, Nabi kita Muhammad, kiblat kita Kaabah. Hatta kita dengan kumpulan yang berbeza, dengan contoh dengan Wahabi dengan apa, nisbah persatuan, persamaan kita dengan dia, dengan perbezaannya, hanya kalau persamaan
70-80%. Perbezaannya hanya 20% saja. Jadi kenapa kita nak perlu memperbesarkan yang 20% tersebut, sedangkan yang perlu kita melihat ialah 80%. Kita nak umat bersatu. Kau nak Wahabi kau, kau nak Syiah kau, lantak kau lah. Tapi kita tak nak umat Islam bergaduh. Musuh kita yang utama ialah orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi. Baik. Ini fitnah ni. Kemudian ada an-nadharat murtabitan bimarahil. Ada berita buruk yang berhubung kait dengan marhalah zaman. Sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi, yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ala qas'atiha. Kamu umat ini akan diratah sebagaimana diratah makanan di atas talam. Ini berita buruk. Kamu umat Muhammad, umat akhir zaman ini akan diratah. Akan dimakan, digigit sebagaimana diratah makanan di atas talam. Ini hadis ini panjang. Dan hadis ini adalah satu khabar buruk Nabi kepada kita. Sahabat tanya, siapa yang meratah kaum muslimin ni? Ketika itu ya Rasulullah, Nabi kata al-Yahud wan Nasara. Orang Yahudi, orang Kristian. Lalu sahabat tanya, amin killatu nahnu ya Rasulullah, apakah ketika itu kami sedikit? Sampai kena ratah ni sedikit lah. Nabi kata la. Tidak, antum yauma izin kasir, engkau ketika itu banyak. Walakinnakum wusa'un kawusa'is sail, tapi kamu seumpama dengan buih di waktu banjir. Wusa'un kawusa'is sail, buih di waktu banjir. Ini berita buruk. Berita buruk bila mana Nabi mengumpamakan kita sebagaimana buih. Dia panggil tashbih. Buih ni macam mana buih? Kita minum air teh tarik madu tak? Teh buih tu. Teh buih tu kena je mulut. Dia buih banyak, dia mudah dipecah-pecahkan. Dipecah-pecahkan, dihapuskan. Kalau kita minum buih pun kita tak berasa. Walaupun banyak buih, haji kenyal tak minum buih? Tak kenyal. Kita nak air bukan nak buih. Buih banyak, minum buih tak hilangkan dahaga. Ini apatah lagi buih di waktu banjir. Banyak tapi mayanfa', tidak ada manfaat. Mudah dipecah-pecahkan. Nah, sebagaimana kita umat Islam sekarang ni, banyak jumlah kita dipecah-pecahkan atas nama label-label yang tertentu. Ini kumpulan parti A, ini parti B, ini parti C, parti D. Ini Wahabi, Syi'i, ni. Label tu tak ada masalah, label. Nah, label ni untuk kita nak tahu. Ini kumpulan yang hak ataupun yang batil. Nah, tapi kumpulan-kumpulan ini sebenarnya boleh duduk di dalam satu persamaan. Boleh duduk, ada benda yang kita boleh bersama dengan mereka. Yang kita tak boleh bersama tu, kita bincang elok-elok. Kalau kita nak jumpa kawan kita, kawan kita tu parti bla bla bla, kita parti bla bla bla. Kalau kita jumpa dia, kalau kita nak hubung silaturahmi, nak eratkan hubungan persahabatan, kita bincang persamaan kan ataupun perbezaan. Kita akan bincang benda yang kita boleh duduk sekali dengan dia, tentang bola, tentang makanan, tentang travel. Kalau ada perbezaan hanya 5-10%, itu tolak tepi dah. Jangan kita memperbesarkan 5-10%. Yang 90% yang kita ada persamaan kita dengan dia itu, kita buat tak nampak. Lalat, tai lalat di hujung noh nampak. Gajah depan mata tak nampak. Inilah kalau kita tengok ke keburukan. Ini Nabi SAW dah bagi tahu.
Sebagaimana juga Nabi bagi tahu ana khabikum syurful jaun, akan mendekati kalian semua dengan syurful jaun. Sahabat tanya, apakah syurful jaun ya Rasulullah? Nabi kata fitanun kaqita'il lailil mazlum. Fitnah sebagaimana potongan malam. Fitnah sebagaimana potongan malam. Kita umat Islam akan terkena fitnah sebagaimana potongan malam. Nabi mengumpamakan fitnah ini sebagaimana potongan malam. Banyak benda yang kita boleh takbir perumpamaan yang Nabi sebut ni. Nah, fitnah seumpama potongan malam. Malam gelap. Nah, malam gelap. Kalau tidak ada cahaya, kita tak akan nampak benda-benda di waktu malam. Perlu berhajat kepada cahaya untuk menyuluh. Benda yang nampak di waktu siang tak akan nampak di waktu malam. Begitu juga di akhir zaman, bila berlakunya marhalah fitnah, zaman fitnah, kebenaran pun kita tak nampak, kita nampak kebatilan. Dan kebatilan kita sangka ke kebenaran. Yang kedua, mungkin kita boleh takbir. Nabi sebut fitnah sebagaimana potongan malam. Bila kita duduk suasana malam, kalau kita duduk masjid ni tak berasa malam lah sebab ada lampu. Kita duduk di kampung-kampung kita, rumah-rumah kampung di hujung ceruk dalam hutan. Jadi malam tu dah terasa sangat lama. Kalau duduk Putrajaya ni malam ni sekejap je. Tapi kalau kita balik kampung, daripada lepas isyak nak tunggu subuh tu, Allah lamanya. Kalau Putrajaya ni kita ramai geng, kampung ni tak ramai geng. Rumah daripada satu rumah ke satu rumah ni jauh. Naik rumah sahabat kita ni kena jalan naik motor jauh. Ni kita di Putrajaya ni rumah sebelah. Berasa lama nak boleh ke subuh tu. Begitu juga bila datangnya fitnah, kita akan rasa benda tu lama. Sehari tu rasa lama. Sebab tu Nabi sebut bila datang Dajjal, Dajjal datang 40 hari je. Satu hari pertama sama dengan setahun. Macam mana satu hari pertama macam setahun? Disebabkan gilanya power fitnah Dajjal ni, kita duduk sehari ni macam setahun. Dahsyat je. Hari yang kedua macam dengan sebulan. Hari yang ketiga macam dengan seminggu. Hari-hari lain macam hari biasa. Bila datangnya fitnah kepada umat ni, macam orang duduk penjara lah. Dari tempat gelap. Nak boleh habis penjara tu setahun ataupun dua tahun, satu hari tu rasanya macam duduk bertahun-tahun dah. Ada kawan saya, waktu saya belajar di ADA dulu, dia kena tangkap kepada ditangkap oleh askar. Dia daripada Aden ke Abia ke Sonaa nak sambut kawan dia, apa ni, kawan Malaysia lah, di airport Sonaa tu. Aden ke Sonaa ni lebih kurang 9 jam. Jadi nak balik ke Aden ni naik bas, ada roblox askar tengah jalan. Roblox askar tengah jalan, askar pun check penumpang-penumpang. Dia tengok ada foreigner, dia tengok ada foreigner, dia suruh foreigner turun. Askar-askar di negara-negara miskin ni, awak pergi, tuan-tuan pergi mana-mana di negara miskin, pau ni benda biasa, pau duit. Saya banyak travel. Mesir kuat kena pau, Yaman kuat kena pau, Pakistan hari tu pun kuat kena pau. Tapi kalau negara macam Oman kita pergi, tak ada pau. Dubai mana ada pau, sebab negara-negara kaya dah cukup dah gaji tu. Dia minta duit. Jadi budak ni pelajar, waktu tu kita pelajar, duit mana ada. Jadi dia mau suruh naik trip jeep tu. Jeep dibawa ke bala polis. Kemudian budak-budak ni ada 3 orang dimasukkan ke dalam penjara.
ISA lah istilah kita. ISA. Jadi saya duk tunggu waktu tu mana ada telefon lagi. Tahun 2005 tak ada telefon lagi. Kalau ada pun telefon Nokia Butterfly gitulah. Tapi kita tak guna telefon nak beli duit tak banyak. Dah tunggu-tunggu kawan tu tak sampai. Biasanya kalau subuh tu sampai dia tak sampai. Mungkin kata esok baru sampai. Hari kedua tak sampai, hari ketiga tak sampai, seminggu tak sampai. Jadi kita bagi tahu kepada mudir kita tu Habib Abu Bakar Hadda. Dan Habib Abu Bakar duk risau dah, dan Habib Abu Bakar Hadda minta tolong ada bekas askar pencen ni, ketua askar orang dah pangkat lah. Minta tolong daripada kenalan-kenalan dia di penjara ke apa, cari. Tak jumpa pelajar tu. Telepon orang Sonaak, telepon orang Tarim, tak jumpa. Tak ada budak Eden ni pergi ke tempat mereka. Budak Sonaak kata ada budak Eden tapi dah balik dah. Bawa berita ni kepada Habib Abu Bakar Al-Adni. Habib Abu Bakar Al-Adni ni call Ali Abdullah Saleh. Ali Abdullah Saleh ni presiden Yaman ketika tu, sebab Habib Abu Bakar ni penasihat kepada Ali Abdullah Saleh. Nah. Jadi bila presiden suruh tengok di mana-mana tempat penjara ke, jumpalah demon ni duduk di dalam penjara bawah tanah sekali dengan waktu tu tak ada Daesh, sekali dengan Al-Qaeda, geng-geng Al-Qaeda Yaman. Nah, duduk dalam 10 hari dan dikeluarkan sampai dia ada. Dan 10 hari ni tarbiah daripada Al-Qaeda ni macam dah setahun atau 10 tahun. Nah, sampai budak-budak kawan-kawan saya tu, nah, bila keluar tu ideologi dia ideologi Al-Qaeda. Dia kata Al-Qaeda ni betul gini-gini. Siap duduk dalam penjara, pumping stamina. Nah, angkat berat lah gapo. 10 hari duduk riba. Nah, duduk dalam keadaan apa ni, cerah, tak terkesan dengan tarbiah guru-guru, tapi 10 hari duduk dalam penjara tempat gelap. Nah, macam bertahun-tahun pekak sangat apa ni dia punya tarbiah Al-Qaeda tu, sampai dia kata Al-Qaeda betul gini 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 bla bla bla. Itu dia nak kata fitnah. Sebab tu Nabi kata fitnah ni sebagaimana kaki ta'il lilil mazlum. Ada peringatan berita buruk yang berkaitan dengan fenomena. Nabi kata idza ra'aita syuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunya mu'saratan wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yih fa 'alaika khuwaisatu nafsik. Apabila kamu melihat fenomena suasana masyarakat ketika itu penyakit kikir ditaati, hawa nafsu diikuti, wa dunya mu'saratan dan dunia dilebihkan. Manusia ni bertuhankan dengan dunia. Dan wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yih. Ketika itu fenomena kamu akan melihat masyarakat berjalan mengikut kepala otak masing-masing, takjub dengan pandangan dia. Dia tak terima dah pandangan saudara dia, pandangan majikan dia, pandangan ulama. Dia kagum dengan pandangan peribadi dia. Nabi kata fa'alaika bi khuwaisati nafsik. Ni berita buruk. Nabi suruh kata jagalah diri kamu. Tak payah hirau dia, ikut dia lah. Jaga diri kamu, keluarga kamu, orang-orang bawah kamu. Itu dia. Kemudian fiqhul hasana wallahi subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya azim sultana ya karim al ihsan ya danim al ni'am ya kathil khair ya wasil ata' ya dafi'al bala wa ya sami'ad du'a ya hadirun li sabiq ya mawjudan inna syada'id ya khafiyal lut ya haliman la ya'jal iqdi hajatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin.